Setelah kita memperhatikan tentang posisi tangan ketika takbir dan ketika diletakkan di bawah dada di atas pusar, kita ingin melihat bagaimana posisi mata ini ketika kita berada di dalam salat. Apa yang patut kita gunakan mata ini? Tengok kepada apa? Tengok kepada hadapan, tengok kepada bawah, ataupun tengok kepada apa? Kalau kita salat di Kaabah, di Masjidil Haram, maka kalau kita nampak kepada Al-Kaabah, mata kita melihat kepada Al-Kaabah dengan penuh mentakzimkan kepada Al-Kaabah. Tapi bila mana salat di tempat yang kita tidak nampak kepada Al-Kaabah, maka kita melihat kepada maudhi' as-sujud. Tempat kita sujud, itulah mata melihat ke tempat sujud, supaya tidak terganggu dengan perkara-perkara yang lain. Setelah kita memfokuskan pandangan kepada tempat as-sujud, supaya lebih fokus di dalam bacaan yang kita baca itu, hati dan akal fikiran sedang mendengarkan apa yang dibaca oleh lisan, kita memperhatikan langkah yang berikutnya di dalam cara ar-ruku'. Di antara ibadah yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada malaikat adalah malaikat yang dicipta untuk ruku' sahaja. Bermula daripada dicipta sampai dibangkitkan oleh Allah nanti di hari kiamat. Di antara malaikat dicipta oleh Allah untuk sujud, bermula daripada dicipta sampai hari kiamat. Bila mana mereka dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka akan berkata kepada Allah, "Ya Allah, ma'abadnaka haqqal ibadah." Kami belum lagi sempurna, maksimum di dalam menyembah kepadamu. Padahal sepanjang dicipta oleh Allah hanya rukuk dan sujud sahaja, disebabkan oleh kerana mereka kenal siapa Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Quran, sebutan rukuk dan juga sujud disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Warka'u ma'ar raki'in, rukuklah kamu bersama dengan orang-orang yang rukuk. Wasjud waqtarib, sujudlah kamu dan hampirkan kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada sebutan juga sujud. Kedua ini disebutkan oleh Allah disebabkan oleh kerana adanya rahasia seseorang bila mana berada dalam keadaan rukuk, yang mana disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hadis baginda Rasulullah, "Ammar ruku' fa'azzimu fihi Rabb." Kalau kamu rukuk, agungkan Allah, yakni dengan tasbih dan juga tahmid kepada Allah Subhanahu wa taala. Apakah itu ruku'? Ruku' adalah al-inhina, yakni menunduk ke bawah dengan meletakkan telapak tangan kita. Dalam posisi telapak tangan ini menghadap kepada al-qiblah, diletakkan di atas lutut. Yakni kalau lutut kita macam ni, posisi tangan tidak seperti ini, tetapi posisi tangan seperti ini. Jari-jari itu menghadap, kalau diangkat dia menghadap kepada al-qiblah. Tapi kalau seseorang meletakkan tangan seperti ini, maka jari-jari tidak menghadap kepada al-qiblah. Posisi tangan ketika ruku' adalah tepat di atas lutut dan jari-jari lurus ke bawah. Kalau diangkat dia menghadap kepada al-qiblah. Ini baru posisi telapak tangan ketika ar-ruku'. Yang kedua adalah posisi badan kita ketika ruku' dengan leher kita adalah sejajar. Yakni kalau kita berada dalam keadaan ruku' adalah berada dalam keadaan kalau diletakkan sesuatu di atas belakang kita, maka tidak akan jatuh sesuatu itu karena badan kita adalah datar dan rata. Yakni seperti ini. Posisi tangan tepat kepada lutut, menghadap kepada al-qiblah, dan badan ini adalah datar. Ini kaifiyah daripada ar-ruku'. Posisi kaki ketika berdiri itu, baik dalam keadaan berdiri ataupun ruku', tidaklah terlalu lebar, tidaklah rapat seperti ini. Adalah merupakan perkara yang di luar sunnah kalau seseorang salat kakinya rapat seperti ini. Tidak pun juga terlalu terbuka. Hendaklah dia sederhana, yang agaknya kalau diukur dengan satu jengkal itu adalah sudah mencukupi seperti ini. Ini posisi kaki.
Jari-jari kaki juga menghadap kepada al-qiblah, tidak seperti ini. Tapi jari-jari kaki juga menghadap kepada al-qiblah dalam keadaan berdiri dan juga dalam keadaan ar-ruku' dan juga dalam keadaan al-i'tidal. Ketika seseorang pergi kepada ar-ruku', ucapan takbir Allahu Akbar yang kita disunnahkan juga mengangkat tangan bersamaan dengan kita mengangkat dengan gerakan badan sampai kepada ar-ruku'. Daripada tangan seperti ini, Allahu Akbar, seperti itu. Gerakan tangan bersama dengan ucapan takbir sampai kepada ar-ruku', sehingga posisi badan lurus dan tangan menghadap kepada al-qiblah, dan juga dalam keadaan at-tuma'ninah ketika berada dalam keadaan ar-ruku'. Bangkit daripada ar-ruku' dengan sebutan Sami Allahu liman hamidah, bersamaan juga sebutan Sami Allahu liman hamidah bersama dengan gerakan dan tangan sampai kepada atas Sami Allahu liman hamidah. Tangan disunnahkan turun ke bawah. Tangan disunnahkan untuk turun ke bawah untuk kita melakukan i'tidal, dan sunnah yang ada di dalam i'tidal yaitu adalah membaca doa yang disunnahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dengan sebutan Sami Allahu liman hamidah. Dalam takbir yang kita lakukan di dalam salat adalah semuanya sebutan takbir kecuali ketika bangkit daripada ruku' dengan sebutan Sami Allahu liman hamidah. Disebabkan oleh kerana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika satu hari salat, lalu baginda berada dalam keadaan ruku', sementara salah seorang sahabat Nabi yang datang terlewat, lalu sampai di masjid mendapati baginda sedang ruku'. Maka sahabat itu mengucapkan Alhamdulillah, yakni memuji kepada Allah disebabkan masih boleh dapat satu rakaat dengan Rasulullah, sementara baginda Rasulullah sedang berada dalam keadaan ar-ruku', yakni makmum yang datang lewat bila mana mendapatkan bersama dengan imam ar-ruku' dengan tumakninahnya, maka makmum itu dikatakan mendapatkan satu rakaat bersama dengan imam walaupun tak baca Al-Fatihah. Disebabkan yang menanggung bacaan Al-Fatihah bagi si makmum yang terlewat itu adalah al-imam. Seorang sahabat yang datang terlewat itu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala disebabkan boleh dapat satu rakaat dengan Rasulullah. Bermakna dia itu tak nak tertinggal daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat bersama beliau walaupun hanya satu rakaat. Ketika tergesa-gesa sahabat itu mengejar salat bersama dengan Rasulullah dan mendapatkan rukuk bersama dengan Rasulullah, sahabat itu mengucapkan Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang masih memberikan peluang kepada saya untuk mendapatkan satu rakaat bersama dengan Rasulullah. Maka ketika sahabat itu mengucapkan Alhamdulillah, Jibril menahan Rasulullah dalam keadaan rukuk. Tunggu sekejap, jangan bangkit, agar supaya sahabat itu diberi peluang untuk takbir dan rukuk, mendapatkan tumakninah rukuk bersama dengan Rasulullah. Maka baginda bangkit dan sahabat itu pun bangkit, maka mendapatlah satu rakaat bersama dengan Nabi SAW. Maka Nabi ketika bangkit mengucapkan Sami Allahu liman hamidah. Allah maha mendengar kepada orang yang memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, karena sahabat tadi memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Gerakan yang berikutnya yang juga diwajibkan dan merupakan rukun daripada as-salah adalah as-sujud. As-sujud merupakan satu keadaan posisi yang amat menghampirkan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, keadaan posisi yang paling dekat seseorang dengan Allah adalah ketika seseorang itu berada dalam keadaan sujud. Maka perbanyaklah kamu berdoa, kata Nabi SAW. Dalam rukuk kita diperintah mengagungkan, memuji, bertasbih, bertahmid kepada Allah. Di dalam rukuk, dalam sujud kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memperbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah seorang sahabat Nabi SAW, dia berada di kemah Nabi menjadi seorang pengawal. Lalu baginda Rasulullah keluar daripada kemahnya dan memberitahukan kepada sahabat itu
kembalilah kamu ke kemah masing-masing. Sesungguhnya Allah sudah mengawal dan menjaga, menjamin keselamatan aku, kata baginda Rasulullah. Maka semua pengawal itu kembali ke kemah masing-masing. Malam itu Nabi ketika keluar daripada kemahnya mendapati seorang juga yang masih standby berdiri. Lalu baginda Rasulullah bertanya, kenapa kamu tak balik ke kemah kamu setelah aku suruh kembali? Dan aku bagi tahu kalau Allah sudah menjamin dan juga menjaga keselamatan aku. Kata sahabat itu mengatakan, ya Rasulullah, saya berdiri di sini bukan sebagai pengawal, tapi saya sebagai orang yang ingin berkhidmat membantu kepada engkau. Malam kot ada hajat yang diperlukan oleh Nabi SAW, saya bersedia untuk berkhidmat. Maka Nabi tanya kepada sahabat itu, kamu nak apa daripada aku? Sahabat itu menjawab, saya tak perlu apa-apa setelah saya mendapatkan Islam. Nabi tanya juga, kamu nak apa daripada aku? Pada akhirnya sahabat itu ketika dipaksa berkali-kali, kata sahabat itu mengatakan, biarkan aku berfikir. Maka keesokan harinya setelah jumpa dengan Nabi dan ditanya balik oleh Nabi, apa hajat kamu kepada aku? Nabi ingin menghargai orang yang berkhidmat dengan Nabi SAW. Maka keesokan harinya ketika ditanya, sahabat itu menjawab, ya Rasulullah, saya ingin berdampingan dengan baginda, dengan engkau di syurga nanti. Maka Nabi menyuruh kepada sahabat itu dengan satu amalan yang sedang kita bahaskan. Maka Nabi bersabda, a'inni ala dzalika bikathratis sujud. Bantulah diri kamu atau bantulah aku untuk memberi apa yang kamu minta kepada aku dengan kamu memperbanyak sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah. تحت باب الرجا وقفت بذل